81 pasukan bola sepak remaja dari 6 negara bakal beraksi dalam kejohanan bola sepak antarabangsa Kelab Diraja Selangor RSC. Musim ini hampir 1,000 pemain beraksi dalam 5 kategori utama. Edisi ke-15 ini berlangsung selama 2 hari bermula semalam di Kelab Diraja Selangor RSC Bukit Kiara. Hadir menyempurnakan upacara pembukaannya ialah Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin sebagai tanda sokongan badan induk bola sepak tanah air itu kepada program pembangunan. Sejak dipertandingkan pada tahun 2005, kejohanan ini menjadi platform bagi pemain muda seawal usia 8 tahun menguji skill dan prestasi masing-masing. Secara tidak langsung ia juga memberi pendedahan kepada mereka beraksi di kejohanan peringkat antarabangsa.